Tengku Zafrul jelaskan setiap persoalan berkaitan art Menteri Pelaburan, Perdagangan dan Industri Senator Tengku Datuk Zafrul Tengku Aziz menegaskan bahawa perjanjian perdagangan timbal balik Malaysia Amerika Syarikat 2025 atau ART dirundingkan berdasarkan tiga prinsip. Berpegang teguh kepada prinsip berkecuali menggunakan pendekatan seluruh kerajaan atau whole of government dan sentiasa memastikan kepentingan serta kedaulatan negara dilindungi dan dan dipelihara tegas tidak berganjak daripada pendirian melibatkan isu-isu garis merah red lines terutamanya dasar bumi putra dasar perolehan kerajaan dan tuntutan liberalisasi equity sepenuhnya dalam sektor strategik negara seperti tenaga dan telekomunikasi Perjanjian R ini juga mengandungi klausa yang menjamin kedaulatan negara di mana pelaksanaannya adalah berdasarkan kepentingan dan keselamatan ekonomi negara serta berlandaskan undang-undang dan peraturan domestik. Tambahan lagi, beliau turut memberikan penjelasan terhadap setiap kemuskilan yang dibangkitkan Tan Sri Mahyadin Yassin Terdahulu, presiden Parti Pribumi Bersatu, Bersatu, itu menyifatkan perjanjian ad mempunyai agenda samar dalam artikel-artikel tertentu. Menurutnya lagi, artikel 3.4 melarang Malaysia mengenakan syarat pemindahan teknologi sebagai kaedah menarik pelaburan Amerika Syarikat di samping mewajibkan Malaysia menerima piawaian Amerika Syarikat untuk produk farmaseutikal, makanan dan media. Artikel 5.1 pula mengenakan tarif, larangan import sekatan dan langkah lain terhadap negara ketiga atas keselamatan ekonomi atau nasional dan memaksa Malaysia menuruti Amerika Syarikat. Artikel 5.2 pula memaksa Malaysia mematuhi seluruh kawalan eksport ke atas negara ketiga yang dikenakan oleh Amerika Syarikat. Selain itu, artikel 5.3 pula memberi akses langsung data kastam Malaysia kepada Amerika Syarikat. Artikel 6.1.3 pula menuntut komitmen Malaysia memudahkan pelaburan bernilai 70 bilion dolar Amerika di Amerika Syarikat dalam tempoh 10 tahun. Manakala artikel 6.2 pula melarang Malaysia mengenakan kuota atau sekatan ekspor ke atas sumber strategik ke Amerika Syarikat. Oleh itu, berhubung dengan kritikan spesifik, peruntukan di atas pula Tengku Zafrul menyatakan seperti berikut. Artikel 3.4 bertujuan menghalang pemindahan teknologi secara paksa. Ia memastikan syarikat tidak dipaksa menyerahkan hak akta intelek IP yang berharga seperti rahsia perdagangan atau kod sumber kepada kerajaan sebagai syarat untuk melabur, menjual atau beroperasi di Malaysia, katanya di Petik Harapan Daily. Artikel 3.4.2 menyediakan pengecualian yang jelas di mana ia membenarkan kerajaan Malaysia sebagai pengawal selia untuk mengakses kod sumber, algoritma dan teknologi proprietary lain bagi tujuan pengawal seliaan regulatory dan perundangan yang sah. Selain itu, peruntukan artikel 5.1 sama sekali tidak memaksa Malaysia akur secara membuta tuli. Artikel 5.2 pula tidak menyebabkan Malaysia kehilangan kuasa penuh atau autonomi kerana ia hanya menyatakan komitmen untuk bekerjasama dalam mengawal selia perdagangan strategik selagi ia mematuhi undang-undang domestik Malaysia malahan artikel 5.3 membenarkan amerika syarikat memiliki akses kepada data kastam namun akses tersebut bukanlah automatik Tiga perenggan di bawah artikel ini secara tegas memerlukan perkongsian data dilakukan through its domestic regulatory process atau in accordance with its domestic laws and regulation. Ini bermakna sebarang perkongsian data mestilah melalui proses peraturan custom dan berlandaskan sepenuhnya undang-undang domestik negara. Komitmen pelaburan dan perolehan di bawah artikel 6.1.3 ini tidak akan menggunakan dana kerajaan dan adalah semata-mata keputusan komersial serta perancangan perniagaan syarikat-syarikat Artikel 6.2 pula mengekalkan dasar melarang ekspor nadir bumi REE mentah di mana dasar ini adalah untuk memastikan pembangunan industri hiliran tempatan Ini bermakna nilai tambah pekerjaan berkemahiran tinggi serta teknologi pemprosesan mesti diwujudkan dan kekal di Malaysia. Sehubungan dengan itu, Malaysia mempunyai hak untuk menamatkan perjanjian ART dengan Amerika Syarikat pada bila-bila masa melalui pemberitahuan bertulis menurut Jabatan Peguam Negara AGC. Menurut kenyataan AGC, penamatan perjanjian itu boleh dilakukan tanpa memerlukan persetujuan Amerika Syarikat. Berdasarkan berdasarkan peruntukan di bawah perkara 7.5 art yang bertujuan mempertahankan dan memelihara kedaulatan Malaysia serta melindungi kepentingan negara pada setiap masa Artikel 72 Art memperuntukkan bahawa perjanjian tersebut hanya akan berkuat kuasa 60 hari selepas kedua-dua pihak bertukar pemberitahuan bertulis yang mengesahkan bahawa tata cara perundangan domestik berkaitan telah selesai dilaksanakan. Pelaksanaan kewajipan dan komitmen di bawah perjanjian ini oleh Malaysia adalah tertakluk kepada undang-undang dan tata cara domestik Malaysia yang terpakai katanya di petik harapan Madani. Menurut AGC lagi, ART juga memperuntukkan rundingan dengan suci hati antara Malaysia dan Amerika Syarikat berhubung isu pelaksanaan sebelum mana-mana pihak boleh mengambil tindakan terhadap pihak satu lagi. Bagaimanapun, berdasarkan artikel 7.1, Malaysia dan Amerika Syarikat sebagai negara anggota pertumbuhan perdagangan dunia WTO akan terus mengiktiraf hak, kewajipan masing-masing serta perlindungan yang diperuntukkan di bawah perjanjian WTO bagi perdagangan antarabangsa menurut AGC lagi untuk rekod, Malaysia dan Amerika Syarikat menandatangani ART pada 26 Oktober lalu semasa sidang kemuncak ASEAN ke-47 di Kuala Lumpur. Perjanjian itu merupakan cadangan Amerika Syarikat bagi berunding semula tarif terhadap Malaysia daripada 25% kepada 19% di bawah Executive Order 14257 yang dikeluarkan Presiden Donald Trump pada 2 April 2025. Rundingan berkenaan diketuai Kementerian Pelaburan, Pedagangan dan Industri Miti bagi pihak Malaysia, manakala Amerika Syarikat diwakili Office of the United States Trade Representative atau USTR. Miti turut melibatkan kementerian dan agensi berkaitan dalam rundingan itu dan keputusan dasar berhubung ARK telah dibuat oleh Jemaah Menteri selepas mengambil kira aspek ekonomi, politik dan perundangan. Syabas! dan tahniah kerajaan madani. Terima kasih kepada Datuk Seri Anwar Ibrahim dan para jemaah menteri yang tak berhenti masih dan tetap menjalankan tugasan serta bekerja dengan penuh amanah demi rakyat dan negara tercinta.